Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Anda semua bersama kami dalam siri-sira podcast Syama'il Muhammadiyah. InsyaAllah sama-sama kita buka dulu pertemuan kita ini dengan bacaan umul kitab Al-Fatihah. A'udzubillahiminasyaitanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين الحمد لله تنتظر بوم بوسكاليان يندرحمتي كسه الله سبحانه وتعالى سكاليان Kita hari ini dapat bersama-sama berkumpul dalam siri sirah podcast Syama'il Muhammadiyah yang dianjurkan julung-julung kalinya dibawakan oleh Ars Al-Mustafa Foundation dan hari ini kita bersama dengan Al-Fadil Ustaz Salim bin Yusuf yang akan bersama-sama dengan kita untuk menerangkan berkenaan kitab Syama'il Muhammadiyah insya-Allah dengan perkongsian ini mudah-mudahan dapat kita menambahkan lagi semarak cinta kita, mahabbah kita kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dek kita terus kepada uh, dengan Ustaz Salim. Assalamualaikum Ustaz. Apa wa khabar? wabarakatuh. Alhamdulillah, apa khabar Ustaz Osman? Saya alhamdulillah baik Ustaz. Ustaz bagaimana dengan uh, persiapan ataupun kita pun telah masuk uh, bulan Rabiul Awal. Mungkin Ustaz boleh kongsikan sedikit bagaimana uh, seronoknya kita berada dalam bulan Rabiul Awal. Silakan Ustaz. Alhamdulillah, bulan Rabiul Awal ni umumnya kita tahu adalah bulan yang menyaksikan kelahiran baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi saya lihat persiapannya sama macam tahun-tahun yang sebelum ini ada di negeri kita dan negeri-negeri lain. Contohnya di negeri, negeri Melaka juga. Mereka ada buat arba'in, mereka ada bacaan maulid 40 hari. Dan ini satu bentuk kita panjatkan cinta kita kepada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Terima kasih Ustaz, sedia so, berkongsi dengan kita bagaimana uh, suasana gembiranya kita dalam bulan Rabiul Awal ini. Ustaz, uh, Alhamdulillah uh, saya mewakili penonton yang mana merupakan kami ni orang awam. Uh, kami pernah terfikir untuk menambahkan rasa cinta kami kepada Rasulullah SAW dan saya kira jalan ataupun momentum yang terbaik untuk kita dapat Tambahkan sparkle kita, cinta kita kepada Nabi ni adalah mungkin dengan kita membincangkan mendiskusikan kitab Syama'il Muhammadiyah. Mungkin ustaz boleh terangkan sember sedikit, apakah itu Syama'il, apakah itu Muhammadiyah dan apakah kelebihan-kelebihan, kepentingan dalam kita belajar mendalami kitab Syama'il Muhammadiyah. Silakan ustaz. Alhamdulillah, syukran. Ah perkara berkaitan dengan kitab yang berjudul syamail Muhammadiyah. Uh -huh. uh, umumnya kita tahu perkataan syamail itu akar katanya diambil daripada syamilah uh -huh. atau syumul yang lengkap, yang, yang lengkap, yang komprehensif. Okey. Dan right. Muhammadiyah itu ada dua kalimah di situ. Muhammad dan Yah. Oh. Ya tu ya ya kira maksudnya nisbah. Nisbah. Jadi maksudnya uh, segala sesuatu yang lengkap yang ni, dinisbahkan kepada Nabi besar kita Nabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam. Dan kita tahu bahawa berbincang mengenai kitab syamail ini uh -huh. kita lihat al-Imam uh, Tirmizi pada zaman sebelumnya dah ada dah kitab-kitab sirah. Okey. Uh, kadang-kadang ada sirahnya cerita tentang uh, cara nabi duduk, uh -huh. cara nabi berdiri, cara nabi makan, kita kitab yang terpisah. Jadi okay. syamail ini satu kitab yang yang ngumpul semua oh. berkaitan dengan nabi dalam satu kitab. Okey, menarik-menarik. Uh, jadi itu namanya Syamail Muhammadiyah, berbicara okay. tentang keseluruhan dengan lengkap tentang Nabi Alhamdulillah jadi kita dapat tahu bagaimana uh, terciptanya kitab Syamil Muhammadiyah hmm. ini dan hakikatnya sebenarnya adalah memudahkan untuk umat Betul. akhir zaman macam kitalah agar kita dapat meneladani mempelajari tentang susuk tubuh baginda kepada badai baginda dan apa juga kita baginda dalam satu buku dan mungkin ini sedikit sebanyak dapat kita jentik hati kita untuk tambah cinta kita kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi ustaz, kita terus kita terus berenang dalam kitab Syama'il ini. masya Kita terus menyelaminya. Jadi kita nak tahu boleh ustaz berkongsi sedikit berkenaan dengan deskripsi tubuh baginda yang mana telah disebutkan dalam hadis yang mungkin ada dalam kitab ini. Jadi kalau ustaz dapat sharekan kepada kami Uh, selamat datang tafadhal Ustaz. okey baik uh, berkaitan dengan postur tubuh badan nabi yang kita tahu para ulama sebut uh -huh. bahawa tubuh badan manusia yang paling sempurna tidak lain tidak bukan adalah nabi besar kita nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam jadi dalam kitab ini pada fasal yang pertama uh, banyak daripada kalangan para sahabat sebagai contohnya ibnu Abbas uh -huh. al-Barra bin Azib mereka mengatakan Uh, ada pun uh, bentuk rambut Nabi SAW so, itu salam. adalah lurus, uh, tidak terlalu lurus dan tidak terlalu kerinting. Oh, MasyaAllah. Uh, maknanya Nabi ini rambutnya kalau bahasa kita ikal-ikal mayang. Ikal mayang, lah. mayang beralun uh, cantik. Kadang-kadang ber dilepaskan sehingga anak telinga. Okey. Kadang-kadang Nabi lepaskan sehingga cecah bahu. Oh, okey. Uh, jadi ada, kalau ada orang lelaki dia nak rambut panjang mm -hmm. ikut Nabi itu insyaAllah itu ikut sunnah Nabi sallallahu alaihi so, wasallam. Macam yang, Ustaz Osman lah Yang penting ada niat yang berdua untuk berdua ikut niat Nabi dulu. tu. Betul ada niat dulu tu. Okey, MasyaAllah uh, masya-Allah. Baik, kemudian apa lagi? Kita lihat dahi Nabi itu dahi yang luas. Uh -huh. Itu menonjolkan Nabi ni seorang yang berwibawa. Oh, Okey. Uh, kemudian Dia dilihat juga hidung Nabi ini of course Nabi ni seorang yang Quraisy, bangsa Quraisy. Yeah. Okey, hidung Nabi hidung yang mancung. Dalam erti kata lain, ada disebut Nabi ni hidungnya aqualine hidungnya mancung macam burung helang. Oh masya-Allah. Burung helang ni sifat dia disebut burung yang betul-betul yakin bila terbang dia akan rasa dia lebih hebat daripada burung lain. Ha uh ha. -huh. Batu dia lebih tinggi terbangnya. Apa nama dia? Sifatnya tinggi. Ya? Bagi jadi para sahabat mereka mereka melihat bahawa kedudukan Nabi ni begitu. Hidung okay. Nabi tu mancung seolah-olah macam uh, burung helang yang sangat megah yang uh -huh. hebat. lah. Uh, kemudian apa lagi? Uh, jambang Nabi itu kita, kalau kita lihat Nabi itu berjambang uh -huh. dan janggut Nabi segenggam, dipegang. Patut uh -huh. Sayyidina Umar Al-Khattab bila dia jambang janggutnya sudah panjang, uh -huh. dia akan pegang segenggam dia potong. Potong yang lebih genggaman tu. Yang lebih daripada genggaman. Okey, baik, baik. Okey, itu baik, cara baik. Nabi bela jambangnya janggutnya. Okey. Ratu cantik, kan? Eh? Kemudian apa lagi? Uh, sebelum tu kita lihat uh, kedudukan mata Nabi. Mata okay. Mata Nabi. Mata Nabi disebut dalam kitab Syama'il. Uh, putih mata Nabi itu putih yang terlalu cantik. Oh masya-Allah. Bukan putih penyakit. Namanya putih yang jernih. Dan bulatnya mata Nabi hitam itu adalah hitam yang pekat. Solid, solid. Masya-Allah. Jadi Allah. kalau ada di kalangan kita sedih kenapa mata tak hijau, hmm. kenapa tak mata tak biru, sebenarnya kita kena bangga mata kita itu insya-Allah sama macam Nabi Muhammad Kalau mati kita hitam salam. sama. macam Nabi kita Nabi besar Muhammad SAW. SAW. Untunglah Untunglah siapa yang mati hitam sebenarnya Untunglah sebenarnya Hakikatnya ha. Jadi jangan sedih-sedih lagi Tuan-tuan dan perempuan Kita pun <laughs> semua InsyaAllah ha. <laughs> insya ha. Dan, dan saya nak nak, nak Sambung lagi sedikit mm -hmm. uh, Berkaitan dengan kulit Nabi uh -huh. Disebut gairah uh, Ghaira Amhaq ini kulit Nabi Kulit yang putih Bukan putih yang pucat okay. Dan bukannya kulit Nabi ni Seorang yang gelap Jadi hmm. semua berkaitan dengan Nabi ni Balance Kulit Nabi cantik, rambut Nabi cantik, mata Nabi cantik, hidung Nabi cantik. Maka keseluruhan kepala Nabi itu sangat cantik. Ada lagi banyak kita nak sebut nanti insyaAllah akan datang. Mudah InsyaAllah, insyaAllah. Terima kasih banyak Ustaz. Baik. Jadi kita dapat dengarkan eh, tentang hari ini kita dapat uh, membincangkan fizikal uh, wajah baginda dari segi rambutnya yang mana kita kalau, kalau ada tamsilan kan dia katakan uh, Nabi Muhammad ini seperti bulan Purnama lah. Betul. Cantiknya, Cantiknya itu cantik itu tidak menilau tapi hmm. me mengindahkan Indahkan. menenangkan setiap orang yang memandang wajah-wajah baginda itulah. Hmm. Jadi alhamdulillah kita dapat dengarkan dan seronok saya dengar. Yang pentingnya apa yang intipati kat sini apa yang dah ada pada diri kita yang dah macam Nabi sepatutnya kita syukurlah banggakan banggakan. Yang mana kita boleh capai tiru Uh, maksudnya itibak mengikuti baginda tu Dari segi rupa Boleh kita cuba ikut lah Contoh rambut panjang Tapi asalkan kena ada niat saya. Betul niat dulu Cuma saya nak tanya tentang rambut panjang tadi tu Memang Rasulullah paling panjang sampai bahu lah uh, Disebut dalam kitab uh, Begitu juga dalam sirah Ibn Hisham Bahawa Nabi Panjang Nabi yang paling panjang tu Cecah bahu saja. Cecah bahu Jadi kalau uh. lebih bahu tu elok potong lah elok potong. Sama lah macam janggut tadi Betul Lebih segenggam gunting lebih genggaman tu Betul juga Baik-baik Alhamdulillah jadi kita rasanya kita sampai kat sini dulu okay. dan kita akan take a break uh, dalam beberapa minit kita akan uh, persembahkan kasidah dan insyaAllah tuan-tuan dan perempuan jangan ke mana-mana kembali selepas ini. Mawla ya salli wa

umma salli wa sallim wa barik alayhi wa ala alihi sallallahu alaihi alhamdulillah rabbil alamin kita kembali sekali lagi dalam sirah podcast kita dan insyaallah kita akan meneruskan perbincangan kita berkenaan dengan syamail Muhammadiyah sebelum kita masuk berkenaan dengan apa yang ada dalam kitab boleh usah terangkan kepada kami apakah kelebihan uh, tujuan kepentingan kita mempelajari mengetahui mendalami kitab Syamil Muhammad ini mungkin saya boleh terangkan sikit okey syukran masya-Allah kalau berbicara tentang kitab ini dan kita lihat kepentingan kelebihan yang ada pada kitab ini uh, saya bawakan beginilah uh, kalimah mahabba -hmm. dia asal daripada kalimah hubb. hub uh, mahabba cinta uh Hub pun cinta juga akar kata. Ya. Yeah. Tapi subhanallah bahasa Arab hub ini ada maksud lain. Oh, benih. Oh, masya-Allah, benih. Uh, yang biasa kita sebut habbatu sauda. Ya. Yeah, okay, kan, biji-biji okay. atau benih-benih hitam tu kan, biji yeah, hitam betul, tu. Ya, betul betul. Uh, hub ini bila kita belajar uh, tentang eh uh, penama dia syama'il, mm hmm. Kita tahu tentang uh, postur tubuh nabi, sifat nabi, akhlak nabi, solat nabi. Mm. Semua berkaitan dengan nabi, hadis Ummu Hanik, hadis ini hadis Ibn Abbas yang meriwayatkan semua ni bila kita dah study Betul. maka hub tadi tu akan semai okay. menjadi apa dia cinta, cinta. kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam jadi kepentingan belajar tu sebenarnya nak menyemai cinta kita kepada orang yang kita kenal tak kenal maka tak cinta jadi bila dah kenal insyaallah Allah bagi cinta kita kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam okey baik ustaz jadi pepatah menyebutlah ha. tak kenal maka tak cinta Makna kata kita sekarang ni rupanya -rupa semalam baru tahu tadi tu hope itu juga ada dua maksud hmm. cinta dan juga benih maknanya sekarang ni kita uh, sedang menanam benih kecintaan yeah, kita betul. kepada Nabi Muhammad SAW alaihi hmm. masya-Allah rasanya kita uh, beruntung uh, kerana kita memilih kitab Syamil Muhammadiah ini hmm. uh, jadi baik ustaz kita akan teruskan kepada persoalan uh, bolehkah ustaz uh, berkongsikan Yang uh, ini uh, selain daripada tubuh bagian badan baginda tadi Mungkin saya boleh kongsikan uh, sentuhlah berkenaan apa yang ada dalam kitab ini selain daripada yang kita bincangkan tadi Ustaz. Oh, okay. Kalau begitu, um, selain daripada perbincangan kita, apa yang kita buat pada seharian waktu kita ini salah satunya adalah makan. Aha. Dan kita lihat bagaimana Nabi makan dan Nabi makan contohnya Nabi makan buah. Okay. Uh, dalam kitab Syamal disebut Nabi itu bila makan buah, antara buah pilihan Nabi ini contohnya buah rutab, okay. kurmah kurma basah kan kurma yang Aha. sedap. dan kita umumnya kita tahu nabi makan buah rutab, nabi makan tembikai, nabi makan timun, uh -huh. nabi makan dubak, dubak ni labu air. Oh labu air. Uh. Jadi dalam kitab syamail disebut nabi bila makan uh, buah rutab, uh -huh. itu kalau nabi pegang tangan kanannya buah rutab, bila nabi makan, nabi akan bilas dengan timun. Oh. Atau kadang-kadang nabi makan rutab, nabi akan bilasnya dengan tembikai. Okay. Ada satu sifatnya panas, Aha. satu sifatnya sejuk. Okay. Ha, jadi begitu para uh, apa nama dia? Ulama sirah mengatakan kalau makan dua tangan Aha. itu boleh jadi sunnah juga. Ah. Oh, boleh jadi sunnah okay. juga. Menarik, menarik. Ha, yang tak dibenarkan makan tangan kiri. Semata-mata. Semata-mata kiri, kerana okay. meniru orang-orang yang bukan Islam. Okay. Tapi ada pun bila makan tangan kanan atau dua-dua tangan Aha. sudah pun Nabi buat. Jadi itu boleh dikirakan sunnah juga. Okey masya-Allah. Ha, baik satu lagi berkaitan dengan buah ini. Uh -huh. Disebut dalam hadis lain, Imam Tirmizi sebut uh, bila Nabi makan buah anggur contohnya okay. atau buah buah yang ada biji nak dibuang, Nabi makan buahnya tangan kanan, okay. Bijinya dibuang tangan kiri. Ah, okey. Itu cara Nabi makan buah. Masya-Allah. Ah, ha, masya-Allah begitu. Itu berkenaan dengan Tata cara makan buah. Tata cara. Eh? Hatta buah pun ada tata cara yang Nabi Nabi susunkan untuk kita. Jadi maknanya hmm. dalam kehidupan seharian kita ni, kita tidak ada alasan untuk kita tidak ikut Nabi ataupun kita tak tahu cara makan sebenar. Betul. Dan hakikatnya Nabi dah tunjukkan tauladan itu hmm. sekecil-kecil. Setiap, setiap urusan, semua tu dah ada dah cara Nabi susunkan. Tu setiap kita. urusan, sekecil-kecil benda. Walaupun buah yang mudah untuk kita akses, hmm. bukan makanan yang berat. Buah tu pun ada diajarkan panduan makan panduan yang betul. Dia. Masya-Allah. Kita kalau makan buah kita bijinya kita kita ludah kan? Kita ludah <laughs> Tak pun kadang kita korek dulu. Ah, uh, kadang kita buah buang dulu. Buang dulu hmm. bijinya baru makan. Okay. Macam-macamlah cara kita. Betul, betul. Uh, Rupa-rupanya kalau kita tengok anak-anak kita ustaz eh? Jadi hmm. kalau anak-anak kita makan tangan kanan, hmm. tangan kiri dia makan dua-dua tu maknanya Boleh, tak, tak salah Betul, tak salah, lah. tak ada masalah. Sebab okay. tu pernah dibuat oleh Nabi. Masya-Allah. Atau disebut sebagai bayan lil jawas, menerangkan tentang bolehnya benda tu. Aha. Uh. Jadi sekarang kita dah tahu satu poin yang saya kira ini antara poin yang rare lah, poin yang hmm. jarang kita bahaskan. Hmm. Jadi lepas ni tak adalah rasa sangsi hmm. bila tengah-tengah tangan kanan nak tangan kiri ni rasa berdosa pula. Ah, ha, tak ada insya-Allah. Ya, Hakikatnya <laughs> jangan tangan kiri semata-mata yes, ustaz eh. Itu yang tak boleh. Okay, okay. alhamdulillah. Tu menarik itu satu hmm. perkara bagi saya lah, mungkin perkara baru bagi saya dan juga rakan-rakan uh, yang sedang menonton. Jadi ustaz uh, mungkin dapat kita kongsikan satu lagi sunnah berkenaan yang uh, kita dapat ikut atau kita dapat belajar hari ini, mungkin kita dapat ikut lepas ni. Ustaz. Silakan, Ustaz, kalau ada satu lagi. Baik. Satu lagi, sudah. kalau kita lihat, kalau kita bedah kitab Syamal ini, satu-satu okay. sudut perbincangan para sahabat, iaitulah Nabi ini, orangnya kaya dengan senyuman. Ah. Wakan Allah kuhu tabas suman, kata para sahabat. Jadi, Nabi bila bertemu dengan orang, atau ketika Nabi sihat, atau Nabi tak sihat, atau Nabi sedang rehat, atau Nabi nak ketika nak pergi salat, uh -huh. Bilal bin Rabah ajak Nabi pergi solat. Okay. Maka Nabi akan uh, bertemu dengan biwajhin syaitin. Bertemu dengan wajah yang ceria? ceria. Dengan senyum. Dengan senyum. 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 Senyum tu Nabi bagi Nabi bagi energi senyum kepada orang. Okey. Semua itu sunnah paling agung yang kadang-kadang kita lalai daripada tu. Betul. Terlepas uh, pandang. Terlepas pandang. Satu lagi, kalau hmm. diselitkan di sini, uh, selain Nabi senyum bertemu dengan orang wajahnya uh, ceria, baik. Satu lagi Nabi bila berkata-kata, hmm. Nabi akan ulang sampai tiga kali. Oh, okey. Haa, wakana sallallahu alaihi Wasallam, jika takallama yu'idul kalima salasan litu'uqalu anhu. Nabi bila berbicara, berbual, Nabi akan ulang tiga kali. Tiga kali? Tiga sampai kali? orang tu ingat apa yang Nabi sebut. Maknanya, uh, definisinya adalah sungguh-sungguh. Sungguh-sungguh. Nabi cakapnya suaranya baik, hmm. entonasinya baik, tak tinggi. Tapi Nabi boleh ulang. Nabi tak, orang kata pun Nabi tak putus asa. Boleh ulang, ulang, ulang. ulang. Okay. Mesejnya sampai. Sampai melekat, melekat pada yang, mendengar, pada tu. yang mendengar tu. Itu salah satu sunnah Nabi SAW. MasyaAllah. Okay Ustaz. Uh, berkenaan dengan bagaimana Rasulullah berinteraksi dengan orang, dengan masyarakat. Jadi ini dapat kita terapkan dalam kehidupan kita. Yang mana saya yakin uh, para alim ulama terdahulu telah pun uh, menerapkan elemen ini dalam masyarakat kita. Bahkan mak ayah kita, keluarga kita. Betul. Generasi ke generasi menerangkan Uh, mengajar mendidik anak-anak supaya sentiasa senyum bahkan ada juga senyum sapa dan salam ini hmm. bagi orang Islam lah tapi di sini dia nak bagi tahu kan uh, senyum ini bebas jadi tidak tertakluk kepada apa jua bangsa apa jua agama eh Betul. maknanya kepada semua orang kita hendaklah senyum senyum dan menarik kepada perbincangan Bila berbual mengulang-ulang sehingga tiga kali hmm. Maknanya itu menandakan Sungguh-sungguh Bukan sekadar cakap kosong saja sebab hmm. saya ada tengok satu uh, ringkasan video lah video pendek orang orang ada sebagai orang buat dan kita tengok situ dia hanya berkenalan je tapi dia tanya nama orang tu hmm. sampai 3 4 kali tujuan ni untuk supaya diingat siapa supaya nama diingat. orang tu ah, pengulangan tu pengulangan tu rupa rupanya hmm. ini sunnah baginda sunnah nabi sallallahu alaihi wasallam betul jadi mudah-mudahanlah dengan perbincangan pada hari ini dapat kita tambah ilmu baru kita berkenaan Rasulullah dapat kita ikut hmm. cara Rasulullah, kita InsyaAllah. niatkan uh, hidupkan sunnah-sunnah Rasulullah dan mudah-mudahan kita dapat tempia ini uh, tidak lain tidak bukan mengharapkan dapat berjumpa dengan baginda Amin. sama Amin. dalam mimpi InsyaAllah. atau dalam nyata di dunia maupun di akhirat kelak nanti. InsyaAllah. Jadi ya, Ustaz uh, kami mengucapkan ribuan terima kasih banyak atas kesedaran Ustaz uh, melapangkan masa, meluangkan masa hadir bersama-sama di sira podcast kita. Dan ini merupakan episod pertama kita InsyaAllah kita akan ada lagi episod-episod mendatang Dan kita akan jumpa lagi Ustaz pada lain masa akan datang InsyaAllah Kita akan bincang lagi berkenaan lebih mendalam Tentang fizikal, tentang kepribadian dan pemakanan dan sebagainya Dan saya mewakili pihak Rasulullah Mustafa Foundation Mengucapkan ribuan terima kasih juga kepada semua yang menonton Serta mohon maaf anda terdapat kesilapan kekurangan Sepanjang kami mengendalikan majlis pada hari ini Uh, itu sahaja daripada kami kita insyaallah uh, mengundurkan diri wabillahi taufiq hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh Dia kata, dia kata belum kat lagi. So kita borak-borak kosong. <laughs>